Bapa, lakukan kita tengok. Orang calon. Assalamualaikum, Tuan-tuan berkatuh. Tuan Pusi, saya sekali lagi ingin mencalonkan yang berhormat saudara Razali bin Ibrahim, Ketua Pemuda Umar. Untuk jawatan khas Ketua Pemuda Umar Malaysia. Sekali lagi. Okey. Saudara Ali. Saudara Pusi, izinkan saya sekali lagi Nur Nikmat bin Usman untuk menyokong cadangan yang dibuat oleh saudara Khalid di Okay. Saya Faizul Azmi bin Haji Jaafar ingin mohon izin untuk mencadangkan 10 nama. Yang pertama, saudara Fadil bin Maskun daripada Aitam. Yang kedua, saudara Fuad bin Tukirin. Saudara Azizul Nizam bin Fidin daripada Merbuk. Seterusnya, saudara Zakaria Dolah daripada Sipan Renggam. Saudara Ali Mazat. Ustaz Syahrin bin Jamaluddin daripada Tebrau. Saudara Akram Shah Sanusi daripada Kedah. Tu Ahmad Zaki Zahid, Ustaz Jaya. Yang ke-18, Zubir Zabili, Kedah. Yang ke-19, Muhammad Zahir bin Datuk Muhammad Khalid, Taipei. Kita teruskan. Okey. Yang kita undi tadi, nak tahu keputusan dia tak? Okey. Pergerakan Pemuda UMNO bahagian Johor Bahru mencadangkan Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia iaitu Khairi Jamaluddin. Dengan jumlah undi sebanyak 82. Dan saudara Bukris Mahathir sebanyak 63. Dan Muhammad